Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, tibbil qulubi wa dawaiha wa sihhatil abdani wa shifaiha wa nuril absar wa dhiyaiha wa qutil arwah wa ghizaiha wa ala alihi washabbihi wa barik wa sallim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa baraka wasallam wa fa'al kadzalika li ahbabi abadan ya rabbal alamin. Allahumma inna nastaudi'uka ma qara'nahu wa naqra'uhu fi hadzal majlis wa ma qablahu wa ma ba'dahu fahfaz 'alaina hatta taruddahu ilaina waqta ihtiyajina ilaihi ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna 'ilman hatta na'rifu bihi kaifa nunajika ya rahman ya rabbal alamin. Allahumma iftah 'alaina futuhal 'arifin bik. Allahumma iftah 'alaina futuhal 'arifin bika ya rabbal alamin. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapkan pada tuan-tuan puan-puan yang sudi meluangkan waktu bersama dengan kapsul 15 minit Asmaul Husna pada hari ini, pada siri yang ke 32, minggu yang ke-8. Masya-Allah, alhamdulillah, Allah Taala masih lagi panjangkan umur dan masih lagi memberi kesempatan waktu dan keberkatan masa untuk kita sama-sama berkongsi sedikit pengetahuan tentang Asmaul Husna dan mengulang kaji bagi memantapkan kefahaman kita tentang nama-nama Allah yang Maha Mulia. Saya menjawab salam kepada semua yang telah memberi salam di bahagian komen dengan lafaz Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, kepada Puan Nurizitah, Puan Siti Hajar, Puan Kamisah. Semoga Allah Ta'ala memberkati kita semua. Amin. InsyaAllah pada hari ini, pada siri yang ke-32 ini, kita akan berkongsi nama yang ke-36, yakni Asy-Syakur. Nama yang ke-36 iaitu Asy-Syakur. Jalla Jalaluh wa taqaddasat asma'uh. Bagi mengulang kembali ayat yang selalu kita bacakan di awal muqaddimah dalam surah Al-A'raf ayat 180, walillahil asmaul husna fad'uuhu biha. Dan bagi Allah Taala ini ada nama-namanya yang mulia, maka serulah Allah, berdoalah kepada Allah dengan nama-nama tersebut. Yang mana kata para ulama, Allah Taala sendiri yang menyebutkan tentang ayat ini. Dan Allah Ta'ala sendiri yang memperingatkan kita tentang perkara ini. Maksudnya Allah Ta'ala sedang membuka ruang kepada kita untuk kita mengenali Dia. Dengan Dia memperkenalkan kita dengan nama-namanya yang mulia. Lalu daripada itu kita mengambil kesempatan, mengambil peluang atas rahmat dan kasih sayang Allah Ta'ala ini. Kita mengenali Dia dengan nama-namanya. Maka mengenali Allah dengan nama-namanya itu bukan sekadar mengetahui namanya, tapi kita menghayati nama tersebut dalam kehidupan kita. Kita menghayati nama-nama tersebut dengan kita memasukkan nama tersebut dalam setiap gerak-geri kita, setiap gerak hati kita, agar kita sentiasa berhubungan dengan Allah SWT setelah Allah Ta'ala membuka peluang yang begitu besar ni. Kalau dalam perbahasan ulama', Allah Ta'ala ni yang Maha Agung ni, setelah menciptakan kita, boleh saja Dia membiarkan kita kan. Tapi Allah Ta'ala tidak begitu. Membuka ruang pula setelah menciptakan kita yang serba kekurangan ni, serba hina ni. Allah Ta'ala membuka ruang untuk kita mengenali Dia, membuka ruang untuk berinteraksi dengan Dia. Sedangkan Dia tak perlu berbuat demikian. Itu menunjukkan sifat rahmatnya Allah, Maha kasihnya Allah Ta'ala kepada makhluk ciptaannya. Maka ambillah peluang tersebut agar kita semua berada di dalam rahmat dan kasih sayangnya. Amin. Ahlan Puan Syah Habsah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Allah Ta'ala memberkati tuan-tuan, puan-puan semua. Puan Siti Hawa juga, ahlan wa sahlan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ini nama yang ke-36 yakni Asy-Syakur. Asy-Syakur. Yang kalau diterjemahkan makna Asy-Syakur dalam sebahagian buku, dia akan menterjemahkan dengan Allah yang Maha bersyukur atau Allah yang Maha
menghargai kebaikan hamba-hambanya. Itu lebih sesuai lah kalau nak diterjemahkan. Yang Maha menghargai kebaikan atau ketaatan hamba-hambanya. Dalam huraian ulama menyebutkan nama Asy-Syakur ini dengan menyebutkan penafsirannya Al-Mun'im ala ibadihi. Al-Mun'im ala ibadihi bisawabil jazil ala al-amalil qalil bila hajatin minhu ilaih. Masya-Allah, sempurna dia punya huraian. Ya, ni Allah Asy-Syakur ni maksudnya Allah yang memberi nikmat kepada hamba-hambanya dengan ganjaran yang besar atas usaha hambanya yang kecil tanpa memerlukan ataupun berhajat kepada amal hambanya tersebut. Maksudnya Asy-Syakur ni menunjukkan sempurna sifat belas kasih Allah Subhanahu wa taala. Dalam keadaan dia tidak memerlukan kita dan tidak memerlukan pula apa yang kita lakukan, tapi dia masih lagi menunjukkan sisi menghargai hambanya, yang mana kalau ditimbangkan amal yang mereka lakukan itu sedikit dan mungkin tidak perlu dibalas kerana sedikitnya, tapi masih lagi dia membalasnya, bukan sekadar membalasnya, bahkan memberi ganjaran yang sangat besar. Kalau kita terjemah pada bahasa mudahnya, Allah Ta'ala ni maha berterima kasih. Terima kasih itu bukan kerana sepadan, tapi maksud Allah maha menghargai. Terima kasih itu kalau dalam bahasa asal sebelum tu. Asy-Syakur ni daripada kalau bahasa Arab sirah mubalaghah. Sirah mubalaghah ni macam kita pernah belajar sebelum ni. Maksudnya adalah kata ganda yang menunjukkan banyak. Daripada Asy-Syakir. Syakir ni maksudnya yang berterima kasih. Yang terima kasih itu daripada syukur. Syukur tu maksudnya terima kasih. Terima kasih itu pada bahasa manusia lah. Sebenarnya terima kasih itu bukan terima kasih seperti yang kita maksudkan. Terima kasih itu maksud penghargaan. Kadang orang tak perlukan ucapan terima kasih. Dia hanya perlu menunjukkan sisi penghargaan. Jadi antara cara menunjukkan sisi penghargaan adalah dengan ucapan terima kasih. Jadi bila dia disembahkan kepada Allah, Allah Ta'ala bukan berterima kasih kerana kita menurut perintah dia, kerana dia tak perlukan kita pun dalam kehidupan. Dalam kita belajar akidah, Allah Ta'ala tu qiyamuhu binafsih. Tidak berdiri, maksudnya Allah Ta'ala ni independen, tak perlukan kepada siapa. Tak perlu menghargai siapa dan tak perlu dipengaruhi oleh siapa. Tak perlu kepada apa-apa pun. Itu sifat mutlak Allah Ta'ala yang maha agung. Tapi dalam sisi Asy-Syakur ni Allah Ta'ala menzahirkan penghargaan. Bukan kerana dia memerlukan, tapi sebab dia maha rahmat. Jadi syakur ni limpahan, kata para ulama, daripada sifat rahmatnya Allah Ta'ala. Yang mana Allah Ta'ala tu cara dia menunjukkan rahmatnya adalah dia menghargai kebaikan, ketaatan hambanya. Walaupun ketaatan tu kecil lah kalau nak dibandingkan dengan rahmatnya. Tapi Allah Ta'ala ni sisi penghargaannya besar. Sedangkan dia tak perlu buat begitu. Tuhan kan, Tuhan kalau raja saja tak perlu hutang budi, ini lebih lagi Tuhan. Tapi tetap juga dengan sifat rahmatnya dia menzahirkan kasih sayang tersebut. Maka besarlah penghargaan Tuhan tu dalam kehidupan kita. Boleh. Itu dari sudut maksudlah yang boleh kita hurai sedikit saja dalam tempoh 15 minit ni. Dari sudut penghayatan kehambaan, kata ulama, di situ ada dua bahagian. Yang pertamanya adalah dari sisi penghargaan, penghayatan kehambaan kita pada Asy-Syakur ni pada dua aspek. Yang pertamanya kepada makhluk, yang keduanya kepada Allah. Pada makhluk ni melibatkan anggota. Bagi seorang hamba Allah yang menghayati nama Asy-Syakur dalam kehidupannya, maka dia akan menjaga hubungan baiknya dengan manusia lain. Jadi antara cara dia menjaga hubungan baik dengan manusia lain, maka dia menzahirkan rasa terima kasih dia kepada manusia lain. Kerana Allah Ta'ala saja menzahirkan penghargaan kepada manusia ataupun makhluk ciptaannya, takkanlah kita hamba Allah tidak menzahirkan, sedangkan kita pula memerlukan kepada kebaikan manusia itu. Allah Ta'ala yang tak memerlukan kebaikan manusia pun masih lagi menunjukkan sisi penghargaan. Bagaimana pula kalau kita yang memang memerlukan bantuan ataupun pertolongan ataupun kebaikan daripada manusia lain, lebih-lebih lagi lah kita menunjukkan penghargaan kepada mereka. Jadi daripada tanda sempurnanya penghayatan seseorang kepada Asy-Syakur adalah dengan dia menzahirkan rasa belas kasih ataupun rasa terima kasihnya kepada makhluk.
Sehingga Nabi sebut dalam hadis, siapa yang tidak berterima kasih kepada manusia, maka dia tidak berterima kasih kepada Allah. Dengan kata lainnya, manusia ini adalah laluan kepada menzahirkan ketaatan kita kepada Allah. Dengan kata lainnya, manusia ni sekeliling kita adalah medan kita menghayati nama asyakur dalam kehidupan kita. Dan bagi orang yang ada asyakur dalam kehidupannya, menghargai Allah ataupun menghargai kebaikan Allah, ataupun menghayati asyakur tu dengan menghargai kebaikan manusia lain. Sebab tu ulama kata kita tak patut lari daripada manusia lain, kerana mereka adalah medan kita berinteraksi kepada Allah. Di mana kita nak dapat pahala sabar? Tentulah daripada keburukan manusia. Takkan kita nak lari daripada manusia? Kalau kita lari daripada manusia, macam mana kita nak dapat pahala sabar daripada manusia tersebut? Sebegitu juga di mana kita ruang kita nak menzahirkan, mendapat pahala, menzahirkan kebaikan kepada manusia lain. Tentulah kepada manusia lain dengan menghargai kebaikan mereka. Jadi manusia adalah medan kita berinteraksi dengan Allah. Medan kita menzahirkan ketaatan kita kepada Allah. Yang dilarang bagi kita adalah bergantung harap kepada manusia lain, bukan melarikan diri daripada manusia. Sebab itu bagi sebahagian ulama menyuruh kita masih lagi bergaul kepada manusia, kecuali kita adalah orang yang mudah terpengaruh dengan keburukan diri kita. Maksudnya kita mudah buat buruk pada orang dan kita mudah buat buruk pada diri kita, maka ketika itu kita disuruh beruzlah lah, mengasingkan diri. Tapi kalau tidak begitu, kita pergi keluar menzahirkan terima kasih kita kepada manusia lain. Itu satu sisi menzahirkan kebaikan kepada manusia atas kebaikan mereka. Walaupun kecil, macam contoh budak-budak, anak-anak kecil tolong ayah dia ambil cawan dekat dapur kan untuk isi air. Maka ayah membalas kebaikan anak tu dengan dipeluk, diberi kasih sayang, kalau boleh bagi upah. Kerana itu kebaikan yang perlu kita tunjukkan sebagai menzahirkan kasih sayang Tuhan kepada kita, dan kita zahirkan kasih sayang kepada manusia lain. Dari satu sisi pula asyakur, daripada sisi yang kedua adalah bagaimana kita bermuamalah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hamba Allah yang berinteraksi dengan asyakur dalam dirinya akan menghargai setiap pemberian Tuhannya. Kerana pemberian Tuhannya kepada dirinya bukan kerana kelayakan dirinya, tapi kerana kebaikan Tuhannya. Allah Ta'ala ketika makbulkan doa kita bukan kerana kita layak, kerana kita ni telah diberi apa yang kita perlu, tapi dia berikan juga apa yang kita mahu, itu kerana kebaikan diri dia. Sedangkan dia tak perlu pun buat demikian. Allah Ta'ala tak perlu buat demikian. Maka kita berpandangan apa sahaja yang Allah Ta'ala bagi bukan kerana kelayakan diri kita, tapi kerana kebaikan Tuhan. Maka hamba Allah yang mengerti makna syakur ni tidak akan merungut tentang apa yang diberi oleh Tuhannya kepada dirinya. Hatta termasuk juga ujian daripada musibah. Kerana musibah tu walaupun buruk di pandangan mata dia, tapi pada hakikatnya baik dia daripada sisi Allah. Kerana Allah Ta'ala tidak mentakdirkan sesuatu yang buruk kepada hambanya. Cuma kita perlu mengertilah keadaan sedemikian. Dan itu perlukan kepada pentarbiahan hati yang memandang kepada semua yang Allah Ta'ala takdirkan dalam kehidupan itu adalah baik. Itu kita perlukan kepada guru yang bimbing hati kita supaya kita sentiasa menzahirkan terima kasih kepada Allah. Apa pun keadaannya. Kan ulama mengajar kita ada dua ucapan, alhamdulillah. Apabila kita menerima ucapan, kita menerima keadaan yang baik, alhamdulillah rabbil alamin. Allah lupa pula. Segala puji bagi Allah yang sempurna pemberiannya. Tapi ada satu ucapan alhamdulillah bila diterima musibah ataupun terima perkara yang tidak diinginkan. Yani alhamdulillah ala kulli hal. Itu lafaz yang ulama ajarkan. Bila mana kita menerima satu keadaan yang kita tak inginkan, tapi kita masih lagi dalam ucapan tu menyebutkan alhamdulillah, segala puji bagi Allah, terima kasih Allah kerana mentakdirkan apa pun yang kau inginkan. Kenapa dua-dua terima nikmat alhamdulillah, dan ketika menerima satu yang kita tidak ingin pun alhamdulillah? Kerana pada hakikatnya kedua-duanya adalah baik. Kerana dua-duanya adalah dihantar ataupun dikurniakan oleh Tuhan yang Maha Baik, yang mana tindakannya tidak terkeluar daripada kebaikan dan kebijaksanaan. Kalaupun buruk di mata kita bukan bererti buruk daripada sisi Allah SWT. Dan itulah yang diajar oleh Allah SWT dan dibimbing oleh Rasulullah dan disampaikan oleh ulama dan dididik oleh para murabbi. Yang itulah kita perlu tanamkan dalam diri kita. Memandang semuanya baik daripada Tuhan. Kalaupun kita tak faham itu adalah satu kebaikan, tidak makna ia bukan kebaikan. Ia masih lagi kebaikan, cuma kita saja yang tidak memahaminya. Boleh. Itu dari sudut pengamalan
penghayatan nama Asy-Syakur. Sedikitlah. Imam Ghazali telah bahaskan perkara ini dalam kitab Ihya Ulumuddin. Mungkin kalau ada kesempatan kita akan minta Ustaz Fahmi untuk bacakan kitab tersebut untuk penghayatan yang lebih luas. Kemudian dari sudut mengamalkan zikir ya syakur ataupun asyakur, maka di sini disebutkan kelebihannya antaranya adalah at-tausi'ah, diberi keluasan dan diberikan al-afiyah, dalam keafiatan, kesejahteraan pada badan dan seluruhnya, sama hartanya, keluarganya. Barang siapa mengamalkan ya syakur, Allah Taala akan beri kelapangan pada urusan hartanya, urusan kehidupannya dan urusan tubuh badannya. Dan kata ulama juga ia mampu meringankan keletihan. Ini ulama yang amalkan. Jadi mungkin kalau kita tak pernah amal, kita cubalah amalkan. Dapat meringankan keletihan, kelelahan tubuh badan. Dan barang siapa yang mengamalkan ya syakur, kemudian dia minum daripada air, tersebut, insya-Allah Allah Taala bagi dia kekuatan tubuh badan, Itu amalan para ulama yang dahulu. Boleh. Sekadar itulah untuk hari ini berkaitan dengan nama Allah Asy-Syakur, nama yang ke-36, Allah yang Maha menghargai kebaikan kecil daripada hamba-hambanya. Insya-Allah pada esok hari kita akan kongsikan nama Al-Ali, nama yang ke-37, Al-Ali, yang bermaksud yang maha tinggi. InsyaAllah kita doa kepada Allah SWT, moga diberi kekuatan dan diberi keberkatan pada kehidupan kita, agar Allah Ta'ala beri kita ruang untuk mengenalinya, sekaligus mendorong kita kepada melakukan ketaatan kepadanya. Sekadar itu perkongsian pada hari ini. InsyaAllah kita jumpa esok. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.